Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita telah meneliti menelurusi kenyataan menyeluruh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengenai rangsangan prihatin ekonomi bagi mengurangkan tekanan dan beban rakyat. Secara keseluruhannya saya bersyukur kepada Allah Taala dan gembira dengan penjelasan yang agak positif daripada beliau yang mengambil kira kegelisahan dan suara rakyat minggu-minggu kebelakangan ini orang membantah kerana rancangan-rancangan yang dibuat uh, tercebis ter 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 dan tidak menyeluruh itu tidak membantu rakyat terutama di kalangan pendapatan rendah B40 yang miskin uh, penjaja nelayan, pekebut kecil uh, felda dan lain-lain tapi nampaknya kali ini beliau telah cuba memberikan suatu uh, pendekatan dan uh, program rasangan yang lebih menyeluruh dan tentunya memberi penekanan kepada semua kategori ataupun hampir semua kategori. Ini kita harus teliti jangan terlalu cepat ya uh, menganggap kesemuanya keadaan mungkin ada satu dua uh, yang ketinggalan. Tetapi secara keseluruhannya saya merasakan uh, perasaan ekonomi prihatin ini nampaknya cuba uh, menyelesaikan sebahagian daripada tekanan. Ia tidak mampu membantu semua uh, kerugian tetapi sekurang-kurangnya dari beberapa bulan yang akan yang mendatang dan yang uh, terlibat dalam malapetaka COVID-19 ini dapat diringankan. Isu yang pertama dan pokok ialah isu uh, keperluan makanan untuk hidup sementara, keduanya soal jaminan kesihatan mereka. Sebab itu saya tidak mau ketinggalan dalam menggesa kita supaya patuh dengan arahan kekal di rumah, jaga kepentingan uh, keluarga dan anak-anak supaya jangan uh, melanggar peraturan ditetapkan oleh pasukan keselamatan. Baik, kembali kepada uh, ransangan ekonomi ini. Sebenarnya jumlah yang diperuntukkan adalah 25 bilion ringgit ya. Uh, yang 100 bilion itu dia terkait dengan uh, program kemudahan oleh sistem perbankan takaful insurance dan diberikan unjuran untuk membayar balik tanpa tekanan faedah tambahan atau compound tapi kena ingat ya sementara 100 bilion lebih ini tanggungjawab bank tetapi kadar faedah masih dikenakan Dan ini saya anggap satu kelemahan besar kadar faedah boleh dikenakan maknanya orang tidak ada berniaga dia dah ada keuntungan, mengalami kerugian, cukup 6 bulan kena bayar balik hutang dengan faedah dan ini harus diteliti semula oleh uh, kerajaan uh, khususnya bank negara Malaysia untuk uh, mengenepikan soal uh, faedah yang dikenakan. Uh, jadi uh, saya anggap uh, untuk petani, untuk nelayan, untuk pekebun kecil, untuk B40, untuk siswa, mahasiswa Untuk utama pasukan keselamatan yang, dan kesihatan yang terlibat secara langsung dalam usaha memerangi uh, atau barisan ke depan uh, masalah ini Ini saya sokong sepenuhnya supaya kita nampak benar-benar prihatin membantu mereka dan juga peruntukan yang agak besar untuk Kementerian Kesihatan uh, ni 2020, negara yang dikatakan kaya dan makmur Takkanlah kemudahan-kemudahan um, basic asan lebih 1 bilion ini Memang saya anggap suatu hal yang patut diberikan dukungan oleh semua pihak Baik, yang berikutnya ialah masalah uh, pelaksanaan Saya bimbang dengan uh, peruntukan 25 bilion Uh, betul menyenangkan uh, beberapa pihak uh, tetapi saya juga tahu Makcik Sum di Permatang Pauh Bamat di Bagan Pinang production ada enam anak ada dua anak UKU dan ini tidak semua selesai selesai dengan satu contoh ya uh, jadi kita harus teliti di bingkat pelaksanaan jadi saya katakan kebimbangan saya ialah apakah pelaksanaan itu tidak mengalami ketirisan dan kebocoran ini yang pertama kita dengar 25 bilion semuanya senang semuanya beri sokongan termasuk saya tetapi dengan pengalaman kita mengajar kita bahawa masalahnya ataupun mana pepatah inggris the devil is in the details ya masalahnya dalam bila kita perinci pelaksanaannya wang 2000 ringgit sampai terus Ataupun ada potongan, ada keterisan, ada rompakan kecil-kecilan. Ini semua harus diteliti supaya jangan diserahkan orang kepada orang-orang politik atau pegawai yang punya rekod um, yang buruk um, mencuri dan merampok atau merompak sebelumnya. Ini baik. Siapa yang boleh mengawasi? Di negara demokratik, Korea, Jepun, Australia, dia serahkan juga rangsangan ini dibahaskan di parlimen dan diawasi supaya ada pertanggungjawaban. Belanjawan kita dah kemukakan tetapi sekarang ini bila ditambah 25 bilion dari mana sumbernya? Bagaimana boleh bayar hutang? Bagaimana boleh diperinci tahap pelaksanaan berkesan? Saya syorkan supaya uh, Perdana Menteri memberikan pertimbangan yang serius, memberikan ruang uh, kepada semua pihak Uh, untuk membahas dan memberikan sokongan dengan maksud memperbaiki supaya Mak Gayah ke, Mak Sobeng ke, Bang Mat ke, dapat benar-benar uh, jaminan peruntukan yang dijanjikan dan kemudian dapat diangkat semula tahap uh, pertumbuhan ekonomi kerana 6 bulan boleh kalau selepasnya tidak ada negara yang boleh bertahan untuk senantiasa membelanja tanpa pendapatan bertambah. Oleh itu, saya ulangi keperluan diberikan ruang untuk anggota Parlimen bahas dan saya ingin memberi jaminan kepada Perdana Menteri dan Kerajaan walaupun yang disebut oleh uh, Perdana Menteri Kerajaan yang tidak dipilih oleh rakyat tetapi saya ingin memberi jaminan kita akan berikan kerjasama kita akan berikan sokongan supaya rangsangan ekonomi ini berkesan dan tidak ada uh, ketirisan dan di samping itu memberikan keyakinan supaya ekonomi dapat dibangunkan dengan lebih rancak semula dalam tempoh yang tidak uh, lama dari sekarang. Uh, semoga Allah memberikan kekuatan kepada kita dan uh, memberikan uh, ruang untuk kita dapat jaga keselamatan dan menangani masalah ini. Saya ingin memesan ya. Keransangan ini tidak akan berkesan kalau rakyat tidak mendukung, mengatur disiplin, menjaga, mengawal supaya kita kekal di rumah, hormat uh, uh, kuasa baik di pasukan keselamatan, polis dan tentera dan juga uh, di hospital untuk yang membantu kita keseluruhannya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.